Jangan duk rekod pelik-pelik lah. Oh, ada selawat nariah lah. Ada selawat syifa' lah. Ada selawat gapo lagi weh. Selawat gapo lagi? Selawat azimiyah. Selawat tafrijiyah. Selawat. Gapo lagi? Tak tahu. Cik tak minat selawat. Nah, selawat dalam-dalam ilul khairah. Nah, bagai-bagai ulama-ulama dulu tulis selawat dengan bagai-bagai sirah lafaz puji-pujian dalam selawat para ulama dulu. Saya kata tak leh. Selawat ni ibadat. Bila ibadat kita kena buat sebagaimana mengikut hak Nabi Muhammad suruh. Apa kita kata? Sedak ya kiyah juga. Rezeki ni. Saya nak wi jadi orang kapur ni bodoh ya kena kiyah. Nah, baru orang kapur telah. Kalau tak kiyah orang kapur tak terima. Dia kata supaya kita sembahyang subuh ha. Nah, subuh kita bangun wala cerah mata pun tak boleh buat 20 rakaat. Kena 2 rakaat je. Nah, tak boleh pagi tu segar weh buat kita segar. Tak cukup 2 rakaat subuh ni. Kita pagi ni moga segar, sehat wal afiat belaka kita bahaya 20 rakaat subuh. Boleh. Nah, kita kena 2 rakaat. Rajin setara mana? Nah, bagaimana rajin sekalipun kita maghrib 3 rakaat tak boleh buat lebih 30 rakaat maghrib. Nah, tak boleh. Kenapa? Ibadat. Bila ibadat, tawakuf mesti terhenti dengan suruhan Nabi SAW. Nah, terhenti dengan suruhan syarak. Maka selawat bukan ibadat. Ha, ya tengok tu. Jangan kiyah bodoh tu bang itu. Ya, ibadat. Oi, kapu jawab. Ha, dah bila selawat ibadat, bagaimana Nabi SAW ajar selawat ni? Ha, ya tengok tu. Allahumma salli ala Muhammad lah sah. Ha tu ya. Tak perlu tambahlah Allahumma salli ala sayyidina kau gapo bidaah lah ke tu. Nah. Ha. Kita pun marahlah. Tak. Orang doa dalam sembahyang doa lepas sembahyang pun. Nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat. Nah, wa taqdilana min jamil hajat wa tutahhirana biha min jamil sayyiat. Tak eh bidaah ni tak leh. Cukup Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Cekak sekak tu ah. Tak leh. Sedak. Apa? Ibadat. Bila ibadat kena mengikut sebagaimana Nabi suruh ya. Tak leh buat. Nah, lebih-lebih tak leh. Pandai-pandai ni. Nah, kok Nabi tak buat jangan buat ah. Sedak. Kalau tiap benda Nabi tak buat yang kita buat gak. Jangan pakarlah kalender hijrah ni. Nah, zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada hijrah apa? Kalender takwim. Takwim hijrah ni tak ada. Hijrah tu ada dah. Hijrah tu memang berlaku zaman Nabi. Nah, takwim hijrah ni tak ada. Nah, ya kita tiba satu Muharram tu gak. Nah, awal Muharram ma'al hijrah. Awal Muharram ma'al hijrah. Walham hijrah tak berlaku dalam bulan Muharram. Hijrah berlaku 2 Rabiul Awal. Nabi keluar rumah 2 Rabiul Awal, sampai Madinah 12 Rabiul Awal. Hari Isnin keluar rumah. Nah, tiba-tiba awal Muharram ma'al hijrah. Bapa? Bapa jadi awal Muharram ma'al hijrah? Muharram ni ada dah. Zaman-zaman jahiliyah dulu ada dah.